attention, please. The show starts in 5, 4, 3, 2, 1. Go. Khusus kepimpinan dan wanita pelatihan pemimpin muda Korea Kebangsaan Kelima 2022-2023 yang berusaha Inci Ahmad Sufyan Abdul Rahman, Guru Besar SK Kelima, yang dihormati Inci Gaza Endu Inci Harun, penolong pentadbiran, yang dihormati Puan Halisa Binti Rahmi, penolong kanan hal ehwal murid, yang dihormati guru-guru dan yang disayangi anak-anak didik sekalian. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita lafazkan sesuai ucapan kesyukuran kehadirat Ilahi kerana dengan izin kasihnya pada hari yang barakah ini dapat sama-sama kita berkumpul bagi melangsungkan Majlis Khusus Kepimpinan dan Wasita Pelantikan Pemimpin Muda SK Kelima bagi sesi 2022 dan 2023. Terbang serindik hinggap di pohon, ikan keli di dalam pukat, tangan di sadar, doa di pohon. Semoga majlis mendapat berkat. Untuk memberkati majlis kita pada pagi ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Zulkifli bin Muhammad untuk memimpin bacaan doa. Majlis mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Amdan syakirin, amdan hamidin, amdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Through it all.